Oke. Dari 1 2 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to mama. Happy birthday to you. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi mama. Selamat hari jadi. Allah selamatkan kamu. Berpam pam pam. Allah selamatkan kamu. Berpam pam pam. Allah selamatkan mama yang cantik. Allah selamatkan kamu. Okay lah. Sayangi juga Hamidah. Sayangi juga Hamidah. Sayangi juga Hamidah mama. Sayangi juga Hamidah. Potong. Tiup, pura-pura tiup mama. Wah, wah, sedapnya. Nak kek. Nak kek. Okey. Kita suap mama. Suap mama, suap mama. Cepat. Okey, seorang-seorang suap mama. Okey, seorang pula mama. B. B mana? Ah, B. Jami ada B. Dia acut dah. Dia ni suap mama. Dari Amir tu lah, ya. Najib tu mama. Najib tu mama. Ah, suap mama, ha. Okey. Okey dah. Boleh dah makan. Ambil pinggan.